802 jalan pemeriksaan STPM 2019 memperoleh purata nilai grade kumulatif PNGK 4.00. Angka itu meningkat 20% berbanding keputusan STPM 2018 dengan 666 calon mendapat PNGK sama. Pengerusi Majlis Pemeriksaan Malaysia, Profesor Emeritus Dato' Dr. Mohamad Azrai Kassim berkata, jumlah keseluruhan calon yang menduduki pemeriksaan adalah seramai 44,823 calon. Tambahnya, peningkatan turut dilihat bagi calon yang memperoleh PNGK 3.00, iaitu seramai 17,615 calon berbanding 17,447 calon pada 2018. Manakala seramai 6,427 calon peroleh PNGK 2.75 dan 6,270 peroleh PNGK 2.00. Dengan pertambahan bilangan calon pada PNGK yang telah disebut ini, maka boleh dijadikan jangkaan insya-Allah bahawa bilangan lepasan STPM yang akan diterima masuk ke universiti awam dijangkakan adalah lebih besar berbanding bilangan calon pada tahun sebelumnya. Beliau ditemui pada majlis pengumuman keputusan pemeriksaan STPM 2019 di Pejabat Majlis Pemeriksaan Malaysia di Selayang.